Phone di Hanyut Air Terjun. Sekumpulan rakan yang sedang merakam video mereka bermandi-manda di air terjun bertukar menjadi huru-hara dengan sekelip mata. Apa yang berlaku adalah fon yang merakam mereka mandi itu tiba-tiba jatuh dan hanyut di bawah air terjun. Saksikan sehingga hujung video untuk tahu apa yang berlaku kepada fon itu. Tengah siap amik video. Phone di Hanyut Air Terjun. Kakik to menyarit. Belari ke ya phone. Taras Dibawa eris. Taras belaya menghilangkan diri bersama puteri gunung ledeng. After 3 minutes, search and rescue. Akernia jumper. 30 meters belaya. Tengah rekod lagi. Mari. Good. Tengah rekod lagi. Gila kau. Thank you app.